baik ni. Ni tak dapat maksimum lagi ni. Ni bukan maksimum lagi eh? Ni bukan maksimum. Walamak, habis maksimum bunyi macam mana? Maksimum dia satu bunyi, dia hampir dia bukan keluar api ke. Apa tu? Dia keluar minyak hitam sekali. Minyak hitam sekali? Itu rosak dah lah, Abang Sam. Keluar minyak hitam sekali. Tengok sekali pandang sekali, imbas eh. Memang macam rosak. Tapi sebenarnya? Tapi itulah kelebihan. Motor apa ni, Abang Sam? Sampai minyak hitam boleh keluar? Okay, habis tu kalau minyak hitam keluar, habis tu minyak hitam dalam tu dah habis macam mana? Pancur lain. Takkan nak berhenti nak pancur lagi. Apa benda pasal poket baik je ni? Eh, poket baik je. Poket baik. Tengok depan mata dia ni. Memang kau nak naik memang tak boleh lah. Aku tak boleh pula. Boleh apa? Single seater ni. Ni bukan sketsa. Ni apa, Sam? Yelah, tahulah. Tapi nampak macam okey motor ni. Boleh hebat. Mana lah. Lu naik je patah dua lah ni. Lu ni pasal dia boleh, dia tak boleh naik dua eh. Tak boleh eh ni. Ni lagi teruk pasal. Saya cari solution pasal. Tak apa, saya support lah sikit. Tak boleh nak nampak lah benda. Ini pocket bike kecil. Yelah, letak dua side by side. Aduh pasal. Ni nak buat apa pocket bike dia? Tak ada, nak bagi anak buah. Oh, ingat buat racing. Dah, nak buat masuk competition pocket bike world. Worldwide ni. Worldwide-nya. Hari Adam Norodin baru menang. Tu Adam Norodin, Norodin road race. Buat ke sini, motor dia tak buat. Buat ke sini. Lu buat ke sini, eh? Adam dia tak sini. Oh, iya ke? Serius? Adam dia tak sini semua. Macam-macam, tolong. Kak Roy Dampau ni. Kak Roy Dampau keep. Tak, dia tak nak main dulu. Oh, tak main lah. Tak main Abang Sam, lu cerita dengan gua je lah, Abang Sam. Lu cerita dengan gua. Gua cerita dengan lu dah tadi, lu lepas. Tak, lu sembang dengan dia. Dia tak ada motor, Abang Sam. Tapi dia macam nak ingin tahu ada. Gua support dia. Sebab mana tu hari, Abang Sam dekat Sepang minggu lepas. Nah, tengok Adam Norodin main lah. Adam Norodin? Dia kejar-kejar lah. Nampak lah benda. Dia nampak Abang Sam duduk dekat podium. Dia boleh lambai, Abang Sam angin lah. Asal angin, Abang Sam? Dia lambai tangan kanan, siapa nak pelang minyak? Betul. No, go for it. Benda dah lepas dah, Abang Sam. Dah lepas speed dah. Ada lepas dia, Abang Sam. Oh, dia dah habis lah. Dah habis. Dia nampak Abang Sam. Mak tengah race lagi? Tengah race nampak Abang Sam. Habis tu apa jadi, Abang Sam? Wah, alamak. Gua sound lah dia. Wah, pedulikan aku. Tu dia lah, Abang Sam. Habis race tu dapat menang tu. Orang pertama dia peluk siapa? Abang Sam lah. Hey, manager dia lah. Aku kan dekat podium. Dia tak peluk Abang Sam ke? Itu yang aku cakap. Mana yang kau putingkan aku tadi? Chill lah, brother. Sam lepek gurau je tu. Hanya di Johara Pagi Era. Music hit terpoint.